KL Tower, baik. Surrr in the sky. Betul. Oh, aku semangat hari ni. Nasi Kandar dibuatkan khas untuk pengunjung-pengunjung di KL Tower. Memang terbaik. Kita dah 15. Media apa yang boleh? Kalau media apa dapat? Ayam goreng. Bawa boleh? Betul-betul. Kita engage dan buat nasi kandar kat sini, Wan. Untuk sebelah usia pasport. Stress macam tu lah. Kita nak lepas. Thank you.